Dalam pada itu, Universiti Teknologi MARA UiTM Dungun dan Kementerian Pengajian Tinggi melalui Yayasan Perkasa Siswa akan beri bantuan kepada keluarga pelajar yang terlibat kemalangan. Perkara itu dimaklumkan oleh Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Laporan penuh akan kami bawakan dalam buletin bernama malam ini. Beralih ke laporan ini, polis Johor telah melupuskan pelbagai jenis dadah bernilai RM68.88 juta yang dirampas di seluruh negeri sejak tahun 2000 hingga tahun lepas. Ketua Polis Johor, Dato' M. Kumar berkata, dadah terbabit melibatkan 6,630 kes yang sudah melalui proses prosiding mahkamah dan mendapat arahan untuk dilupuskan. Pada hari ini, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Johor sekali lagi akan melupuskan pelbagai jenis dadah. Berat dia adalah 989.21 kilogram dalam, dan cecair yang akan dilupuskan, cecair dadah adalah lebih kurang 7,479.90. Cecair ini mengandungi bahan-bahan yang dikategorikan sebagai dadah berbahaya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Johor di Johor Bahru hari ini. Pelupusan akan dilakukan di Bukit Pelanduk, Negeri Sembilan dengan kawalan ketat oleh polis pengiring. Antara dadah yang dilupuskan termasuk heroin, kanabis, ketamin, metafetamin, MDMA dan daun ketum. Dato' M. Kumar juga memaklumkan bahawa pada tahun lepas, pelbagai jenis dadah bernilai RM5.4 juta telah dilupuskan. Sejak 1 Januari sehingga kini, seramai 19,726 individu telah ditahan atas pelbagai kesalahan dadah di Johor melibatkan rampasan bernilai RM58.35 juta dengan berat 5.48 tan.